Faham. Okey, jadi sekarang ini saya akan linkkan panggilan kamu kepada pihak IPK Pahang. Saya nak kamu tekan tentang 999, faham? Sekarang ke? Yes, betul cik. 999 sekarang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi ke channel aku, Aizat Naser Channel. Dalam hashtag aku bercerita pada kali ini, aku nak kongsi dengan korang yang mana baru-baru ini aku dapat tahu kawan aku sendiri guys. Kawan aku sendiri hampir-hampir jadi mangsa panggilan scam. Tapi bijaknya kawan aku ni, dia layankan scammer tu dekat 17 minit jugalah. Akhirnya scammer tu tercedok. Jadi dalam video ni juga aku akan kongsikan dengan korang 9 ciri-ciri scammer yang mana kita boleh tahu kalau orang ni buat benda-benda ni, maksudnya panggilan itu adalah panggilan scammer. Dan sama ada korang nak layan ke ataupun paling senang korang tutup je lah panggilan tu Okey, kita tengok dulu video rakaman macam mana kawan aku mencedok scammer ni. Roll it. Sila tunggu sebentar. Panggilan anda akan disambungkan kepada pegawai kami. Sila tunggu sebentar. Panggilan anda akan... Hello, selamat petang. Ya, selamat petang. Ya, cik. Ada apa yang saya panggil, cik? Tak tahu, tadi dia suruh saya sambungkan ke awak tadi ni. Lepas tu siap bagi nombor apa tu? PSG ni. Okey, lepas tu? Yelah, dia cakap saya apa untuk syarikat, nama saya salah tu. Syarikat saya salah tapi dia telefon saya. Berita nombor rujukan tu? PHG 133-079-2020. Okey, jadi dia maklumkan dengan apa encik tadi? Dia cakap dia sebut nama syarikat saya. Pasal cukai apa benda tadi dah. Lepas tu nama syarikat saya tu salah. Saya punya ENDCO Enterprise, tapi yang disebut tu tak sama dengan saya lah. Saya punya SSM. Jadi saya nak tahulah confirmation betul tak betul syarikat saya. Okey, jadi boleh saya tahu SSM kamu ni daftar kat mana? Saya punya dekat Johor Bahru. Dekat Johor Bahru? Okey, jadi company kamu tu untuk perniagaan apa je? Saya buat bina rumah, lepas tu supply barang. Supply barang. Jadi Encore Marketing and Supply ni, iaitu perniagaan pembekal alat-alat pejabat ni, kamu tak pernah dengar ke? Ya, betul. Okey, jadi mengairankan kami sekarang ni cik, macam mana syarikat ini boleh ditubuhkan atas cik punya nama ni? Itu masalahnya ni, ada orang pakai nama saya ni. Cik rasa ada orang gunakan nama cik lah. Ya, betul. Jadi betul nama kamu ni Muhammad Roslan bin Muhammad Yatim? Muhammad, betul. Jadi saya pun tak nak tuduh encik lah yang daftar syarikat tersebut. Kami pun perlukan penjelasan daripada encik Muhammad Roslan juga berkenaan dengan syarikat ini. Adakah kamu tahu menahu tentang ini? Bangka? Itu masalahnya tu. Masalahnya ada orang apa guna saya punya nama je lah untuk buka syarikat. Tapi syarikat tu nama dia salah. Okey. Jadi kita pun tak tahu jugalah macam mana maklumat pribadi kamu ni boleh sampai dekat Encore Pahang ni lah. Sebab syarikat ini pun didaftarkan pada tarikh 8 Ogos 2019 di SSM Cawangan Kota Pahang. Berapa bulan tadi? Pada 8 Ogos 2019 ni, syarikat ini telah didaftarkan. Okey. So bermaksudnya pihak kami sudah mengantar surat juga sebanyak 3 kali di alamat yang berdaftar di syarikat inilah. B-2023 Jalan Air Putih Taman Harapan. Okey, poskod 25300 Kota Pahang. Okey. Jadi sebab itulah kami tak ada terima apa-apa sebarang maklum balas. Okey, jadi pihak LHDN Cyberjaya minta kami untuk menghubungi Cik Muhammad Roslan berkenaan dengan syarikat ini. Jadi Cik pun maklumkan dengan pihak kami yang syarikat ini bukan kamu yang punya. Jadi saya nak tanya, okay, sebelum ni ada pernah hilang IC ke apa ni Cik Roslan? IC hilang masa 2019 lah. Maknanya 2 tahun lepas lah. Tapi lepas tu saya dah buat report dah. Masa tu ada kerja dekat Terengganu lah. And then IC hilang. Lepas tu saya buat report kat Terengganu. And then sekarang saya dah buat balik lah. Dah buat baru lah. Dekat mana Encik buat laporan tu? Hilang dekat Terengganu? Hilang kat Terengganu. Dekat IPD Terengganu. Oh, IPD Terengganu jugalah. Okey, macam ni. Okey. saya pun tak pasti juga daripada mana sumber mana maklumat cik ni boleh dia salah gunakan. Okay, kita pun perlu menjalankan siasatan juga lah. Betul tak? Itu kita akan serahkan kepada pihak polis. Okay, yang paling penting adalah keterangan daripada Encik Roslan berkenaan masyarakat marketing and supply ni. Faham tak? Sebab sekarang ni pihak mahkamah sudah mengeluarkan satu surat perintah. Jadi mahkamah keluarkan surat dah keluarkan surat perintah. Betul. Okey, boleh saya tahu apa nombor surat mahkamah tu? Boleh saya cek balik? Okey, nombor fail tersebut yang cik maklumkan saya tu ada tadi bagi kita oleh pegawai tu. Yang PHG ni lah. Betul, PHG 133. Ni nombor ni 2020. Inilah nombor fail berkenaan dengan syarikat IPK Pahang yang sertai, yang dikeluarkan oleh pihak mahkamah. Maknanya pihak mahkamah akan dapat nombor ni lah. Nombor ni untuk fail kes saya lah. Ya, betul. Sebab sekarang ni, okay, pihak mahkamah perlukan keterangan daripada kamu. Sekiranya pihak mahkamah tak terima apa-apa keterangan rasmi daripada pihak IPK Pahang, okay, pihak mahkamah berhak untuk berurusan dengan pihak bank negara lah, untuk membuat apa-apa potongan secara automatik di mana-mana akaun yang bank berdaftar dia. Sorry, tadi mana IPK Pahang? Yes, IPK Pahang. Oh, maknanya kes saya ni dah sampai ke IPK Pahang lah. Yes, betul. IPK Pahang yang berhak untuk menjalankan siasatan terhadap kes syarikat Encore Marketing and Supply. Kami di sini hanya memaklumkan saja panggilan makluman yang setima ni lah. Okey, faham. So sekarang apa yang saya kena buat ni untuk settlekan semua? Mengikut prosedur SOP kawalan kuasa ni. Dalam kes ini dekat Kawalan Pahang, jadi kamu bila berurusan dengan pihak IPK Pahang dengan seorang pegawai yang incas kes kamu ni lah. Sebab setiap balai ada IO yang tertentu, betul tak? Ya, betul. So sekarang macam mana saya nak dapatkan kontak tuan tu? Okey, jadi kamu ada masa tu untuk datang ke IPK Pahang ke apa ke? Saya tak ada masa je sebab saya sekarang ada outstation dekat Pahang, dekat JB. Sebab saya sekarang ada job dekat Johor Bahru. Okey, jadi sekarang ni kamu nak pergi ke Pahang pun mengambil masa juga. Di mana saya akan cuba bantu kamu lah, okey? Di mana, saya harap kamu boleh pergunakan dengan sebaik yang mungkin lah aturan saya ni. Betul. Di mana saya akan bukakan satu platform talian kecemasan, dari mana kamu sendiri yang akan mendari 999 itu talian kecemasan lah, faham? Okey. Jadi pihak IPK Pahang akan sambut panggilan kamu, jadi kamu buat laporan lah, faham kan? Boleh. Faham tak? Baik. Sebelum apa-apa tindakan yang akan dikeluarkan lah, saya pun beri kebenaran juga, cik. Saya pun faham. Okay? Bukan kamu yang buka syarikat ini. Betul tak? Jadi mungkin maklumat kamu ni telah disalahgunakan ke apa ke, kita pun tak tahu juga. Pihak-pihak polis saja yang selesai masalah ni. Pergi siasat dengan pihak SSM, siapa yang daftarkan syarikat ini. Boleh? So, talian ni tak boleh sambung terus pergi ke IPK Pahang? Temu sendiri yang akan dial 999 dan kamu akan menggunakan satu talian kecemasan lah. Dan saya akan sediakan satu platform saja. Okey, so sekarang mereka akan tahu daripada mana kamu akan disambungkan lah. Okey, so sekarang saya matikan dulu dari 999 ke macam mana? Okey, jadi macam ni. Kamu tulis dulu maklumat tentang syarikat ini. Nanti saya suruh kamu tekan butang 999. Kamu akan disambungkan kepada pihak sana lah. Okey. Pen ada kertas? Ada. Okey, jadi sekarang ni nombor file pun kamu dah ada, betul? Betul. Okey, kamu catatkan nombor SSM ni. SSM ni SSM yang kes saya ni lah. Yes, betul. Nombor SSM yang syarikat ini lah. Okey, nombor dia? SSM CA. Apa dia? C China, A Amerika. CA. Okey, 011. 011. Okey, 1205. 1205. H V for Vietnam. V untuk Vietnam. V lagi? Okey, saya ulang semula Okey. Okey, apa China Amerika 0111205 Vietnam. Dash V. Dash Ada dash? Ada dash. Betul, dash V. Memang wujud ni nombor SSM je. Tak, ni SSM bila punya ni? Kalau yang tahun 2021 dah tak ada dash ni. Macam agak-agap apa nasib si scammer ni? Sekejap lagi kita akan sambung. Sekarang ni aku nak kongsikan korang, macam yang aku kata tadi, aku nak beritahu 9 ciri-ciri yang kita boleh tahu panggilan itu adalah panggilan daripada seorang scammer. Okey. Ciri yang pertama, bila dapat panggilan, dia akan minta nombor data-data peribadi. Jangan bagi data-data apa. Biasanya dia akan minta nombor penuh IC. Okey. Jangan bagi nombor akaun korang. Jangan bagi nombor PIN. Biasanya dia akan minta nombor PIN sekali. Dia dah cerita, ujung-ujung dia minta nombor PIN korang. Dan minta nombor akaun, minta nombor PIN lagi. Okey. Yang kedua, dia mesti jenis talian sambungan. Bila dia call, biasa ada operator ataupun dia akan bercakap dengan korang, kemudian dia akan sambungkan pada bahagian lain. Bahagian lain tu pula, okey, bila dia dah sambung, bahagian lain tu dia ada dua ciri. Ciri yang pertama, orang tu dia tak bagi tahu nama pegawai yang dia akan sambung dan bahagian mana. Dia tak beritahu pun, okey, sekejap lagi saya akan sambungkan tuan kepada Inspektor Arif Ismail, bahagian siasatan jenayah IPD. Okey, cik bagi tahu dia, saya korporat ni yang sambungkan. Okey, dia tak bagi tahu langsung macam tu. Kedua, pegawai yang dia sambungkan tu tak tahu menahu cerita dan dia tak tahu apa karakter dia sebenarnya. Dia akan tanya, tadi pegawai yang bagi tahu awak suruh sambungkan pada sini, dia bagi tahu apa kat awak? Dia tanya balik cerita tu kat awak. Kan? Maksudnya dia tak tahu dia nak main karakter apa. Sebab satu hari tu dia dah macam-macam karakter. Dia jadi pegawai polis, dia mungkin karakter dia akan jadi pegawai custom, pegawai immigration, pegawai bank, pegawai SPRM. Dia ada banyak karakter dan setiap karakter tu dia ada skrip cerita masing-masing. Dia tak nak bagi tahu. Yang ketiga, kes tu mesti kes yang di luar kawasan tempat tinggal korang. Korang duduk kat KL, panggilan tu IPD Kuala Terengganu. Korang duduk Johor, kes kat Perak. Ada sebab kenapa dibuat jauh-jauh tu. Nanti aku akan beritahu dalam ciri yang seterusnya. Yang keempat, dia nak sertakan soal siasat tu, dia nak buat dalam talian tu juga. Dia akan tanya macam-macam. Korang, kalau korang nak tahu, sebenarnya penguatkuasa ke, polis ke, dia takkan buat soal siasat hanya dekat dalam talian. Takkan. Dia akan sekurang-kurangnya minta datang ke balai sekian-sekian, jumpa dengan sarjan ke inspektor sekian untuk membantu siasatan. Okey, untuk membantu siasatan, datang ke balai. Bukannya settlekan buat soal siasat dalam talian. Yang kelima, pemanggil ni, si scammer ni, dia tak mahu bagi detail diri dia. Bila awak tanya dia, boleh tak bagi saya nombor tuan, nombor telefon tuan, supaya saya boleh hubungi semula dan setengah jam nanti saya cuba confirmkan dengan saya punya bahagian kewangan ke apa. Dia tidak akan bagi nombor telefon dia, dia tak akan bagi nombor badan dia. Kalau dia kata dia tu polis, dia tak akan bagi nombor badan dia. Okey? Dia tak akan bagi detail-detail diri dia. Dia hanya bagi tahu nama dia je. Nama saya Saiful bin Anwar. Daripada bahagian IPD ke, bahagian unit siasatan jenayah Sungai Gelap ke, macam tu je. Dia bagi tahu macam tu je. Dia tak bagi tahu nombor detail dia. Sebab dia tak nak kita cari dia. Yang keenam, scammer ni dia nak settlekan masalah tu. Okay, dia call kita, dia nak settlekan masalah tu dekat dalam talian tu juga. Sepatutnya kita kena pergi jumpa peguam ke, datang ke pejabat ke, macam saya kata tadi. Tapi dia nak settlekan dekat dalam talian tu juga. Tadi soal siasat kan, dia nak settlekan dekat dalam talian tu juga. Dan dia ada sangkut paut dengan fakta yang ciri yang selepas ni, yang mana scammer ni dia nak settlekan pula, mesti sama ada dia akan minta buat bayaran ataupun dia minta pindahkan duit. Pindahkan duit mesti macam tu. Sebab tu dia minta nombor akaun dengan nombor PIN. Dia akan minta tolong pindahkan. Dia kata-kata dia boleh bantu awak untuk pindahkan duit dan sebagainya. Yang ke berapa? 8. Okey. Scammer ni dia tak bagi awak jumpa dengan dia. Kalau kata tuan, gini tuan, boleh tak saya jumpa tuan dekat mana-mana? Kalau tuan kata tuan dekat IPD Terengganu, saya cuba datang sekarang. Saya bagi masa saya 3 jam untuk saya datang ke IPD Terengganu jumpa tuan. Dia akan bagi tahu, apa cara pun dia takkan bagi awak datang. Okay, dia kata saya ada 1 jam saja untuk saya buat keputusan untuk settlekan masalah awak ni. Okey. Jadi awak, saya nak awak datang sini 1 jam boleh? Padahal dia tahu awak tu duduk Johor, kes dia tu dekat Terengganu. Takkan boleh 3 jam terus sampai. Kan? Mati-mati dia tak nak awak jumpa dia. Dan yang ke-9, scammer tak mahu share detail dokumen-dokumen kes tu. Contohnya dia kata dia daripada custom, awak terlibat dengan mungkin kes barang tu barang yang terlarang masuk ke dalam Malaysia, jadi ada bayaran bagi lembaga hasil ke, awak kena bayar. Dia takkan share langsung. Kalau awak kata, boleh tak tuan emailkan pada saya nak tengok dia punya invoice ke, dia punya permohonan bayaran ke, ataupun apa barang tu yang saya boleh check mana-mana, boleh tak cik emailkan? Dia tidak akan bagi dokumen tu. Sebab dokumen tu tak ada, guys. Dokumen tu penipu semua tu. Penipu gila. Okay, itu 9 ciri yang aku senaraikan. Macam mana kita nak tahu panggilan tu adalah panggilan scammer? Kalau korang ada ciri-ciri lain yang korang nak tambah, boleh tulis dekat bahagian komen. Dan kalau korang pun ada nak share pengalaman korang melayan scammer-scammer ataupun di-scam melalui panggilan, boleh tulis dekat bahagian komen. So sekarang ni jom kita tengok apa jadi dekat scammer yang tercedok dengan kawan aku si MC Hakim ni. Jom kita tengok. Tak ada, ini yang syarikat ini didaftarkan lah pada tahun 2019 tu. Okey, so saya ulang balik, China Amerika 0111205-V. Yes, betul. Itulah nombor SSM ni lah. Okey, baik. Alright. Okey, jadi yang seterusnya, nama syarikat yang didaftarkan atas nama Encik Muhammad Roslan ni adalah Encore Marketing and Supply. Eja dia macam mana? ANCO. ANCO. Okey. Okay, marketing. Apa dia? Marketing. Encore Marketing Ya, and Supply. Marketing and Supply. And Supply, yes, betul. Okey. Okey, tempat didaftarkan syarikat ini. SSM Cawangan Kuantan Pahang. SSM Cawangan Pahang, okey. Okey. Dan ada tarikh berdaftar syarikat ini pada 8 Ogos 2019 lah. Ah, betul, okey. Okey, dan jumlah tindakan syarikat tersebut sebanyak RM38,690 belum dijelaskan lagi selama 15 bulan. Okey, kejap. Tunggakan tadi berapa ribu? RM38,690. 38,600. 690 sen. Okey, betul. Okey. Selama 15 bulan Ya, betul. Selama 15 bulan belum dijelaskan lagi dengan pihak LHDN Cawangan Kuantan Pahang. Okey, kalau begitu boleh terus sambungkan tak? Okey, jadi kamu catatkan nama saya dulu. Saya kata nanti mereka tanya kamu dapat panggilan ni daripada mana tu? Kamu tak tahu. Susah pula, cik. Okey, nama saya Nizam Syahiri. Nizam Syahiri. Nizam Syahiri, S-A-I-R-I. Syahiri, daripada mana? LHDN Cyberjaya. Saya ketua ni lah, selaku pegawai operasi cukai. LHDN Cyberjaya. Ya, betul. Cyberjaya. Sebagai jawatan apa tu? Okey, ketua selaku pegawai operasi cukai. Ketua operasi betul. Ketua operasi cukai. Betul. Okey, baik. Boleh? Okey, jadi sekarang saya nak kamu tolong ulangkan semula apa yang kamu tuliskan tadi daripada nombor file. Saya ialah nama saya untuk mengelakkan apa-apa kesilapan lah. SSM CA 0111205-V, Encore Marketing and Supply, SSM Cawangan Pahang. Tunggakan RM38,690 selama 15 bulan. Nama yang bercakap Nizam Syahiri daripada LHDN Cyberjaya, Ketua Operasi Cukai. Dan tarikh yang ditubuhkan 8 Ogos 2019. Nombor surat rujukan PHG 133-079-2020. Dan Duan ni dah sampai ke IPK Pahang. Betul Okey, betul. Okey, jadi macam ni saya akan terangkan prosedur macam mana menggunakan satu ayat kecemasan. Okey, jadi di sini setelah mereka sambut panggilan kamu kepada pihak IPK Pahang, okey, kamu maklumkan nama penuh kamu, Muhammad Roslan bin Muhammad Yatim. Okey, ini membuat satu laporan berkenaan dengan syarikat lah, iaitu Encore Marketing and Supply, di mana maklumat pribadi kamu telah disalahgunakan. Disalahgunakan, okey. Ya, betul. Jadi, apa yang kamu tuliskan tadi, kamu berikan kepada pihak sana lah. Jelas? Jelas. Okey, dan selesai saja kamu buat satu laporan dengan mereka, saya nak satu keterangan rasmi daripada pihak IPK Pahang untuk saya tengok dulu. Laporan berkenaan dengan maklumat pribadi kamu ni telah dilakukan. Barulah saya boleh submitkan kepada pihak mahkamah untuk pihak mahkamah tangguhkan terlebih dahulu surat perintah tersebut. Faham? Baik. Jadi pihak bank negara tak dapat buat apa-apalah sebab keterangan kamu sudah ada. Ya, betul. Okey. Jadi semasa ni kamu minta tolong bergaul saya untuk faxkan semula. Kamu ambilkan nombor fax saya, Cik Roslan. Ya, nombor fax berapa? 03 Okey, 8313 8313 Okey. 8888. 4 kali 8 eh. Okey dah. Sudah. Okey. Jadi macam ni, semasa kamu membuat laporan ni, di mana kamu harus carikan tempat yang sesuai tanpa ada gangguan bunyi bising-bising ataupun mana-mana pihak, sebab kamu menggunakan satu tanda kecemasan. Saya kena nanti mereka anggap kamu buat satu laporan yang palsu lah, Cik Roslan. Faham? Betul-betul ketat eh. Jadi sekarang ni, betul sepertinya kamu di dalam diri kesihatan lah. Faham? Baik. Sebab maklumat daripada kamu yang telah disalahgunakan. Faham? Jadi saya tak dapat buat apa-apa lah. Itulah prosedurnya lah. Menggunakan satu talian kecemasan, saya tak nak nanti mereka anggap kamu buat satu laporan yang palsu. Faham? Yeah, baik. Faham. Okey, jadi sekarang ni saya akan linkkan panggilan kamu kepada pihak IPK Pahang. Saya nak kamu tekan butang 999. Faham? Sekarang ke? Yes, betul Cik. 999 sekarang. 999. Dah. Sila tunggu sebentar, panggilan ini akan disambungkan ke ibu tiga batu Lincoln Sejun. Selamat petang, IPK Pahang. Apa ini? Ya, Cik. Selamat petang. Ya, selamat petang. Hello? Ya, Cik. Ya. Ah, suara tuan jauh lah. Saya tak berapa dengar. Hello? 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 Ya, hello. Ah, suara awak bergema. Saya tak berapa jelas sangat. Ya, awak bukakan low speaker ke? Ya, sebab saya tengah buka speaker tu. Sebab saya tengah buat kerja, Cik. Buat kerja? Haa. Cakap je, Cik. Cakap je. Saya dengar. Okey, jadi sekarang ni apa masalah awak? Disambungkan IPK Pahang. Tak, dia cakap ada disalahgunakan nama company saya. Nama company? Di mana? Dia cakap SSM ni, nama SSM ni Encore Marketing and Supply. Dia cakap benda ni, laporan ni dah sampai ke IPK Pahang. Masalahnya company ni disalahgunakan, bukan company saya ni. Tapi dia cakap tunggakan sampai RM38,690 ni. Okey, jadi sekarang ni maklumat ni saya terima daripada pihak mana? Daripada Nizam Syahiri, daripada LHDN Cyberjaya, Ketua Operasi Cukai. LHDN Cyberjaya? Ya, betul. Okey, kes ni berlaku di Kota Pahang. Ya, betul. Jadi Encik berada di mana? Saya buat kerja dekat Terengganu. Sebenarnya IC saya hilang sebelum ni, 2019 dekat Terengganu. Tapi sekarang saya ada kerja dekat JB. Sekarang ni diorang guna nama company saya tanpa pengetahuan saya ni. Tapi nama saya dengan nama IC saya betul. Okey, jadi dekat sini ingin buat laporan lah tentang maklumat peribadi Encik disalahgunakan. Ya, betul. Okey, jadi kalau macam tu boleh bacakan nama penuh ibu rejam satu persatu. Muhammad Roslan bin Muhammad Yatim. Ya, dengan ejaan MUHD ROSLAN BIN MD Yatim. Ya, satu-satu je. MUHD ROSLAN Roslan BIN BIN MD Yatim YATIM. BIN Yatim? Ya, betul Cik. Muhammad Roslan bin Yatim eh? Muhammad Roslan bin Muhammad Yatim, MD Yatim. MD Yatim. Ya, betul. Okey, nombor IC 960201015322. 960201015322. 01015322. Ya. Okey, 5322 ni nombor IC siapa ni? Ya? Nombor IC siapa 5322? IC saya lah. IC Cik? Ya, betul. Tahu saya, angka genap ni hanya untuk perempuan saja. Saya pakai IC ni bang. Kalau macam tu salah lah tu IC saya tu. Nombor yang awak dapat tu. Jadi begini saja Cik. Jadi kalau Cik ingin buat laporan, Cik berikan maklumat yang betul. Jangan berikan maklumat yang palsu. Kalau Cik tak nak buat laporan, jangan disambungkan ke IPK Pahang. Itu saja. Ah, ini saya punya nombor IC lah ni. Kalau rasa salah yang dekat sana tu, masalahnya sekarang ni saya baru nak bagi detail saya. Tapi bila saya baru nak bagi detail saya, tapi awak dah dapat detail saya, macam mana eh? Sekarang ni, saya bacakan nombor IC yang awak bagi, 5322. Ya, betul. Lepas tu saya tanya, 5322 ni nombor IC siapa? Nombor IC? Angka genap ni, angka genap hanya untuk perempuan saja. Yalah, kalau macam itu awak salahkan Jabatan Pendaftaran Negara lah. Sebab ni nombor IC saya. Jadi kalau macam tu, jadi kalau macam tu, Cik boleh matikan talian lah. Saya boleh matikan talian lah. Boleh matikan tak ada? Ke cik nak saya sambungkan pergi ke Datuk Ayub? Kaki kencing sebut Datuk Ayub, takut dia. So itulah dia kisah dia, macam mana kawan aku seorang MC, dia pun MC juga, yang mana MC Hakim, dia melayan si scammer ni dekat 17 minit. Akhirnya scammer tu tercedok dan kerja-kerja scammer ni hanya sia-sia, guys. Team scammer yang cuba untuk scam kawan aku ni, dia tercedok. So kalau ada apa-apa korang nak komen ke, nak share ke, nak tambah ciri-ciri yang aku bagi tahu tadi, tulis dekat bahagian ruangan komen kat bawah. Jangan lupa like, share dan subscribe aku punya channel. Jumpa lagi. Assalamualaikum.